1333. So nak sepi lah kan, sejak balik pada 9 itu. So ini first service. Okay, first service. Service yang pertama. So far setakat sampai hari ini, sejak saya balik 9 itu, tak ada lagi lah pun channel dia ke ataupun apa-apa lagi problem. Setakat lah so far tak ada lagi, masih ok. Tengoklah lepas dia kita tukar minyak silinder nanti. Selepas kita sepi yang pertama nanti, kita tengok macam mana daripada negeri 9 sampai Ipoh. Ok, saya maintain 115. Macam tu lah kan. So daripada Ipoh pula sampai ke Balik, saya maintain dalam 120. Jadi macam tu lah proses dia tu. Saya buat running in. So saya tak test top speed dia boleh pergi berapa lagi, saya tak tahu. Sebab saya tak mau push sangat RL ni, sebab saya nak tengok lah kan, tahap dia tu macam mana. Okay, maybe lepas ni lah, lepas saya survey yang pertama nanti kan. Jadi selepas survey yang pertama ni nanti, mungkin kalau ada kesempatan saya akan buat top speed. Saya nak tengok top speed dia boleh pergi berapa. Dia dalam waranti, jadi kita pakai minyak ni 10-40 puli. Tahap dia tu kita tak tahu lagi macam mana. Kita test lah tengok. Sebab tak bisa pakai ni, first time saya pakai BSH ni. So kita tengok macam mana nanti. 10-40 ya. Nanti apa ni Roger Leng? Okey. Ha? Okey, baik. Assalamualaikum. Okay, dah tukar dah minyak. RL ni dia pakai 1.1. So macam tu lah. Bila 1.1 ni adalah bawa balik balance minyak tu. Kan. Berkenaan mutu RL ni, macam yang saya cakap, saya tak ada apa lah sangat. Saya nak kata tu, saya proses running dia. So lepas ni maybe saya akan cuba buat top speed dia pula lah. Saya nak tengok boleh pergi berapa kan motor saya ni standard kan. Sebab banyak kan ondo
cakap lalu boleh pergi dalam 1.4 lebih kan, 4.3 macam tu. So 4.3, 4.5 macam tu lah kan sebelum ni. Jadi saya nak tengok lah kan motor saya boleh pergi dalam berapa kan, top speed tu. Nanti saya akan test tengok, maybe tengok lah. Saya tak pun janji bila sebab masa pun agak padat kan. Contoh macam esok lusa ni pun agak sibuk dengan ada kerja saya. So tengoklah macam mana. Saya on the way nak balik ya ni. So saya rasa sampai sini je lah kot video saya hari ni. Jangan lupa subscribe. Sebab apa? Sebab subscribe tu gratis. Cuma aja. So subscribe lah, support video saya. Kenaan RS ni bukan tekat RS je lah, ada lagi lah. Maybe lepas ni saya akan epai saya tu pun nak kena tukar sprocket dulu. Nak kena, saya nak set up sprocket epai saya tu, tengah set up. Sebab saya tak dapat setting yang cun lagi epai saya tu. Aduh, jadi mungkin saya nak set up, saya nak penaik balik satu mata epai saya tu. Kemudian kebetulan dah saya nak tukar rantai EFI tu, dah teruk sangat. Teruk sangat tu tak lah, okey lah lagi. Tapi nak tukar lah kan, sebab dia dah mula berbunyi. So bila rantai ni kalau mula berbunyi, dia kan sedap kan. Jadi saya ingat saya nak, saya nak tukar rantai. Bila tukar rantai tu, dapatlah saya penaikkan satu mata balik kat EFI saya tu. Lepas tu saya test tengok lah dapat ke tak setting yang saya nak tu kan. Sebab saya tak dapat lagi setting yang saya nak. Jadi tu untuk projek EFI saya lah. Untuk RS ni setakat lah saya punya saya punya perancangan saya yang awal ni adalah untuk saya tukar seat dulu. Seat ni batu. Aduh, kan tak ada pasal nak kena buklak model pula. Batu Honda boleh ni je ya. Sekiranya anda ada pendapat, idea yang boleh kita kongsi-kongsi, share sama-sama, so komenlah dekat bawah. Jangan lupa subscribe kan. Yang penting subscribe kan. Nantilah tekan butang loceng tu. Nanti bila saya update video-video yang terkini tu, anda tak terlepas. So sampai sini saja. Kita jumpa lagi dalam next video akan datang. Apa projek tak pasti, tapi kena tunggu. Kena tunggu tengok apa projek. Jadi semoga anda semua berada dalam keadaan baik-baik, sihat-sihat. Okay. Assalamualaikum. Bye-bye.